small, didn't think it ambition to become a nurse. So one day my mother was admitted to the hospital. Then I saw the nurse work. Then I said, you know how they work, they treat patients, do nursing case. And I really admire them. So that's how actually encouraged me to join nursing. Sempena Hari Kesihatan Sedunia pada 7 April, saya sebagai ketua jururawat ingin mengambil kesempatan untuk memesan kepada semua jururawat agar bekerja dengan ikhlas dan memberi perkhidmatan kepada semua masyarakatlah, tidak kira agama, bangsa, supaya kerjaya kita sebagai jururawat itu adalah satu amalan yang ikhlaslah.